kenal kedai Robi dicuci. Penduduk dekat sini semua customer kami. Dah macam family. Servis kami memang tip-top. Sebelum basuh, poket baju semua kami cek. Yang macam-macam tu, kami letak sabun lebih. Oh, tapi yang ni tak ya. Sebab Kak Leha punya, selalu bawa biskut. Hei, puasa. Ha, yang ni kita serenda. Kita bagi mak kita handle. Sebab kena lebih kasih sayang. Tu pula, baju Abang Amir. Tengok je dah boleh tahu. Kerja cekap, hati baik, iman kuat. Abang Amir. Assalamualaikum, bang. Waalaikumsalam. Abang, saya ambil baju sebelum raya. Okey, boleh. Oi, selalu pakai uniform. Pakai baju raya ni, mesti segar ni. Pakai uniform pun, segar. Okey, jumpa lagi. Mak. Okey, sambung kerja. Nak raya dah ni. Baju siapa yang tak ambil lagi ni? Lah, Amir. Okey ke dia? Dahlah duduk sorang. Eh, kejap. Lagi mana tu Amir ni? Mak, rumah dia, Mak. Amir minta maaf sangat. Amir lupa pula hari ini Dobby tutup awal. Nah. Susah-susah aje. Itulah. Hari itu Amir ada janji dengan JK Blok ni nak tolong pasang wayar lampu raya. Eh, tak apa. Ingat ada apa jadi. Untung kita berjiran kan? Raya, meh. Mestilah meriah bersama. Pandai, meh. Amir buat lampu ni cantik. Mesti kan Amir suka. Harap macam tu, Abang.